Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from newaccelerator.com, and if you're new here, please consider to subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell and give this video a big thumbs up. Untuk hari ni, ni video kedua Aisha buat hari ni. Hari ni plan nak buat dua je kot YouTube sebab sebenarnya Aisha ada shipment nak kesiapkan hari ni and we're kind of like in a rush, tapi Aisha still macam biarkan Akim dengan Najim buat dulu. So Aisha buat video jap 5 minit, lepas tu Aisha sambung buat balik kerja. Pagi tadi Aisha buat live, lepas tu Aisha try macam tukar the environment, tukar macam backdrop, bukan backdrop, macam tukar scenery, apa orang panggil lah, Aisha lupalah. Tapi nak tukarkan rupa kat belakang lah, sebab macam Aisha rasa macam tiba nampak burung besar, burung helang terbang. Aisha macam dah boring dengan dekat office tu. Lepas tu nanti lah Ajim kata, Ajim macam nak ubah sikit office tu so dah nampak macam lagi cantik. And kadang kan macam bila acik spotlight je macam penat juga. And Aisha rasa macam my face start macam ada dark spot because of the spotlight. Macam tak cukup kot kalau pakai sunscreen saja. Sunscreen. Untuk hari ni sekarang pukul 1:10 tengah hari. And dekat Malaysia is about hari Jumaat pukul 2:20 pagi. So sekarang ni lebih kurang waktu Zohor dekat US lah. Okay, itu pun kadimah. Okay, siapa yang macam kenal Aisha and selalu tengok Aisha punya live, mesti you guys know that I just don't like green colour. My mom likes green, but I don't know why, for some reason I do not like green. Tapi tak tahu lah, botol ni saya baru beli semalam dekat ShopRite ada macam colour teal, turquoise sikit. I'm okay with that, tapi not green and not blue. Aisha memang tak minat colour biru dengan colour hijab. Tapi bag hari ni, bag kan hijau. Mak hijau. And masa Aisha buat live, macam dapat sangat-sangat sambutan yang menggalakkan because colour dia kena dengan tema raya tahun ini. Ramai orang kata dia orang nak pakai color mint green, color pistachio untuk raya. So ramai cakap macam bag ni kena dengan gaya, and also bag ni memang sangat-sangat mahal. Macam right now even tak ada sale sebab tak ada sale, harga dia $278 hari tu masa ada additional discount. So Aisha boleh dapatlah bag ni dengan harga yang okay. Dia sebab dia bag Kate Spade Retail. Kan Aisha macam jarang kan tunjuk bag Kate Spade Retail kan. Okay, jom kita mulakan. Untuk bag Kate Spade Retail yang Aisha tunjukkan is this bag. Nama dia Evelyn. Aisha tak ada colour lain. This is the only colour that I got. And I have yang Aisha dapat masa extra 50% off hari tu. Bayangkan. Because bag ni macam mahal sangat. Faham tak? Dia macam full price dia pun $458. Full price dia $458. So lepas discount Aisha boleh dapat harga RM850. And kalau kat Malaysia tu jangan cakap lah. Untuk bag ni dia pakai full leather. Ada orang tanya Aisha tadi, sama macam Natalia tak? Kebiasaannya kalau Kate Spade Retail dia pakai leather dia lagi up sikit. So biasalah, macam Safina leather ada jenis-jenis Safina leather, macam MQB Safina leather tak sama macam Prada main Safina leather. Sama juga macam Kate Spade outlet dengan Kate Spade Retail, dia punya outlet yang Natalia punya quilted leather tak sama macam yang retail punya. And dia punya quilted pun lain sikit rupa dia, tak sama quilted dia. Okay, untuk bag ni dia pakai hardware colour brass. Nampak tak colour brass ni dia macam ada vintage finish. And tahu tak masa Aisha unbox bag ni, Aisha sumpah serius ingatkan Aisha rosakkan bag. Rupanya bag ni memang dia ada macam vintage finish macam tu tau. Dia macam tak rata, bukan tak rata, dia macam ada nampak macam old vibe sikit. Macam tu lah, macam vintage punya vibe lah. Old, betul lah tu. Untuk bag ni, hardware dia pakai colour brass. Bukan colour gold, biasa kita nampak colour gold kan. But this one dia pakai colour brass. Keliling dia macam ni, belah bawah dia. Untuk buka dia, dia turn lock macam ni. Even logo Kate Spade ni pun, dia tak macam biasa tau. Bukan pin mount, dia macam plate. Macam tu. Buka dia, belah dalam dia ni pakai leather. Bawah ni dia pakai jacquard. It comes with a dust bag. Untuk dust bag, tak ada, outlet memang tak ada dust bag kan. Tapi recently diorang start jual dust bag yang colour pink tu. Lepas tu, kalau outlet ada stock, ada lah. Kalau tak ada, tak ada lah. Tapi untuk retail, semua ditukarkan jadi satin yang colour cream ni. Ada zip pocket, multifunction pocket. Boleh fit long wallet kat dalam ni.
boleh masuk long wallet and you still have a lot more space. Nak masuk macam makeup sikit, nak masuk kunci kereta, handphone boleh masuk, tak ada masalah. Aku tutupkan dia balik macam ni. Untuk bag ni kan, chain dia tak berat tau. Macam tak ada berat. Berat sikit tapi tak berat sangat. So macam overall bag ni lebih kurang 700 gram macam tu. And strap ni boleh adjust macam ni lah. Kalau katakan macam nak adjustable crossbody strap, better macam beli bag crossbody. Sebab biasanya most of the shoulder bag macam by Michael Kors, Coach boleh adjust. Coach boleh by Coach. Baik Michael Kors Kate Spade, memang shoulder strap tak boleh adjust. Kalau bag jenis shoulder macam ni, shoulder crossbody ni, tak boleh nak adjust. Okay, untuk bag ni ada dua cara pun kita boleh pakai sebagai shoulder. Bila pakai kat shoulder, kita boleh letak belah leather tu dekat atas shoulder, so tak sakit. And bila pakai, sumpah nampak cantik gila. And bag ni sebab bag mahal kan, so dia macam menaikkan lagi, elevate the look and buatkan kita nampak mahal. Macam tu. Another way to style the bag adalah pakai sebagai crossbody. The chain boleh pakai sebagai crossbody. Just for your reference, tinggi Aisyah 161 cm. So sebabkan dia punya strap tak boleh adjust, so kalau macam tinggi bawah 150 cm, Aisyah tak recommend beli bag ni sebab nanti nampak terlampau labuh. Untuk bag ni Aisyah jual dengan harga RM850 before voucher, which is such a great deal. I'm really sure macam takkan dapat kat tempat lain harga macam ni sebab best sangat harga Aisyah. Boleh dapatkan dekat website kami www.uslshop.com ataupun boleh pergi ke Shopee kami shopee.com.my/uslshop. Thank you so much for watching and I hope to see you guys soon. Bye!